verga. Do it right again, I want to see. Do it right again. Ibu pink ni yang ada di sana. Mea, lava lava mea halwe. Terangkar halwe pula malita. Masa dah. Dia akan berbira mana lahir tu. Aku rata itu pun ini. Terus kefal malita. Atau itu? El monitor no mueve. Mira, ahora está tripulando. Exen. All of this is a lot. ¡Ay! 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 ¿Y de sabalete? ¿No sé, ahora topa acá, no sé? ¿Ah? Se pulis si mai buka kan buka leruan. Nairuan malah apa? Nairuan ihong ni magdanet. Nairuan ni Nairuan ihong ideas lebe. Haru kalau baca cerita dia mana Nairuan. Orang mesti tengok tara, orang lagi jantar, tangkalang, tu orang ni lagi chilling ni. Okay. Dokumentasi. Okay. Nee, technician siapa tu orang ni? Servira. Servira, servira. Junior, di mana ke dirimu? Kau baru muncul. Saya halau ga? Dokumentasi. Nee peram baru ita ita fail itu menonton. Baby, siapa tu okay? Oh yang olahraga junior. After the most. Ciao ciao. Bella William, hello Laiba. I'll be for after it. Huh?